जरूर चलते उंडी लगी चलते उंडी लगी नहीं हाँ काउ काउ क्या काउ काउ उंडी kalau kita merintah kita takkan buat macam ni lagi dah kita letakkan buah calon sahaja bakal-bakal calon menjadi Perdana Menteri itu je kita kempenkan buah dia je orang tak payah datang orang tak payah datang dah kita datang mengundi je tak payah dah kita susah macam ni betul tak kalau kita pegang negara kita buat macam tu sister Amerika terima kasih.